Oke guys, sekarang kita akan berjalan kaki daripada Four Seasons Hotel ke KLCC guys. Wah, semakin malam semakin cantik guys. Suasana di Kuala Lumpur guys. Wow, cantik guys. Bangunannya semua tinggi-tinggi. Sebelah saya ini Avenue K. Kita berada di hadapan KLCC guys. Ini banyak-banyak motosikal parking-parking guys. Kita tak tahu orang pergi ke mana guys. Tapi nampaknya macam ramai. Wow, tingginya. Tingginya KLCC guys. Beginilah suasana di hadapan KLCC guys. Ini tempat menyeberang daripada KLCC pergi ke Avenue K. Kita kena tunggu guys dalam 2 minit. Dalam apa yang ada di dalam KLCC guys.